Bekas penyerang biji Pakhtun United, Nur Syahrul Idlan Talaha menegaskan Harimau Malaya harus agresif, memburu jaringan sebanyak yang mungkin untuk bekalan mereka apabila bertandang ke Bangkok nanti bagi aksi separuh akhir kedua Piala AFF 2022. Nur Syahrul atau lebih mesra disapa Matthew mengakui Thailand antara pasukan yang suka ditandingi. Majoritinya mempunyai pemain berpengalaman luas dan pernah beraksi di Liga Jepun. Dalam pada itu, pemain berusia 35 tahun itu menjelaskan jaringan yang banyak bukan sahaja untuk bekalan, tetapi ianya juga untuk pasukan supaya lebih selesa apabila bermain di tempat lawan nanti. Kita kena cari gol lebih untuk bekalkan jaringan apabila bertandang ke Bangkok nanti. Ia untuk keselesaan pasukan apabila bermain di tempat lawan nanti. Bukan senang untuk bermain di Bangkok sebab saya tahu main dengan Thailand ini majoritinya pemain mereka pengalaman luas. Ramai main di Liga Jepun. Ujarnya, Liga Thailand pun lagi baik daripada kita. Saya nasihatkan pemain kita kalau boleh cari gol awal dan dapatkan bekal semampu boleh sebelum pergi ke Bangkok, katanya kepada Harian Metro. Untuk rekod, Nur Syahrul pernah beraksi di Liga Thailand bersama kelabnya BG Pathum United pada tahun 2020. Beliau juga merupakan sebahagian daripada skuad kebangsaan yang menjulang kejuaraan Piala AFF Suzuki 2010. Jangan ketinggalan dengan info-info terbaru hanya di HD Bola. Yang belum mengikuti lagi, sila tekan simbol subscribe, sertakan butang loceng notifikasi untuk dapatkan info baru di sini. Klik butang suka kalau anda berkenan video ini ya. Yang sudah menekan subscribe, rajin-rajinkan tangan anda untuk mengkomen di ruang komen, bersertakan kongsikan video ini jika ada bermanfaatnya. Itu saja, terima kasih.